diambil kira dalam segala program yang dilaksanakan. Banyak kali kita dengar berbagai-bagai cerita yang dikeluarkan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Apa juga yang dilakukan, mereka membuatnya merupakan salah. Tetapi tuan-tuan sendiri boleh rasa dengan nadi sendiri bahawa kerajaan ini telah berjaya membawa negara Malaysia ke satu pembangunan yang baik. Melalui pimpinan yang berhormat Menteri Wilayah Persekutuan, Kementerian Wilayah Persekutuan juga telah berjaya membuat berbagai-bagai acara di Wilayah Persekutuan ini. Salah satunya beliau telah memulakan projek Kampung Milik yang beliau telah menyuruh semua pemandu untuk membuat rumah Kampung Milik kurang daripada 200 ribu untuk dimiliki oleh rakyat Wilayah Persekutuan. Seterusnya beliau telah menggunakan juga program-program yang untuk membantu rakyat dalam semua aspek seperti rumah penyewaan BBKM, perumahan awam dan PPR, di mana beliau telah membuka kepada semua pihak yang terlayakkan untuk mendapat. Pada masa sekarang, Kementerian Wilayah Persekutuan telah berjaya mendirikan 36,600 rumah di kawasan Wilayah Persekutuan ini. Dan kita mempunyai target sebanyak 80,000 untuk didirikan di Kelompok Labuan dan Putrajaya. Tuan-tuan dan puan-puan, thank you.
Mini. Come on. Come. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 1, 2, 3, 4, okay. Come. Okay. Gong Yi. Thank you.